Okay. So pass your question. Chapter 5, Electromagnetic Induction. Okay. So ini adalah page 130 in your tutorial book. Question number 9B. Okay. So a circular coil of n turns. So coil kita ada beberapa number of turns with a current 9.4 milliampere, has an inductance L lah, because this is just one coil, a coil. So that is a self-inductance 15 millihenry. So L as a symbol. Okay, soalan dia, calculate the magnetic flux linkage through the coil. Okay, so magnetic flux linkage, what is the symbol? Apa simbol magnetic flux linkage? VL. Okay. So VL ni, kalau magnetic flux dia V sahaja. So magnetic flux linkage kita buat subscript L, ataupun nama lain dia adalah total magnetic flux. Kalau ada perkataan total tu, maksudnya kalau ada perkataan total dekat depan magnetic flux kita tu, maksudnya magnetic flux linkage lah, dia adalah sama words dia. Okay. So magnetic flux linkage dia about number of turns. Dia adalah number of turns time magnetic flux. Okay, tapi dia tak ada bagi kan? Dia tak ada bagi n number of turns tu, dia tak ada bagi. Okay, so magnetic flux adalah BA cos theta. So madam masukkan magnetic flux kita adalah BA cos theta. Okay, soalan minta magnetic flux linkage. Okay, so apa yang dia bagi dekat sini? Dia bagi self-inductance and current. So apa kita nak guna formula yang itu? NV over I. Okay, so kita ada formula self-inductance. Apa dia yang kita nak guna untuk self-inductance? L sama dengan NV over I. Okay, so boleh tengok dekat muka surat 13 kita punya formula. Okay, so untuk self-inductance kita ada 3 formula untuk self-inductance. Bermula daripada muka surat, bermula daripada formula nombor 48, 49, 50, 51. Okay, so madam gunakan formula nombor 49. L sama dengan NV over I, di mana NV tu tadi adalah magnetic flux linkage, right? Sebab madam ada kata NV adalah magnetic flux linkage. So madam gantikan NV tu sebagai magnetic flux linkage bahagi dengan I. So, nak dapatkan magnetic flux linkage adalah Li. Okay, pindahkan. So, L kita, inductance is 15 milli kena buang. Current 9.4 milli juga. Milli is exponent negative 3. So dapatlah jawapan magnetic flux linkage. Okay. Mana jawapan dia? Nombor 9B1 Roman 1.41. Exponent negative 4. Okay, unit dia masih sama, Weber. Sama macam magnetic flux sebab dia cuma number of turns times magnetic flux kan? So number of turns tak ada unit. So magnetic flux linkage samalah unit dengan magnetic flux. Okay. So 1.41 dapat ke? Tekan kalkulator. Ni Dapat Nazmina dapat okey, faham korang yang lain? Ada tak formula magnetic flux linkage dekat muka surat tu? Tak ada kan? Ada muka formula nombor 42. Okey, cuma dia tak buat subscript L dekat situ sebab simbol dia tu dia dah jadi simbol yang bentuk lain sikit. Dia ada tambah kat sini. Magnetic flux linkage kita punya simbol kan. Kalau madam punya magnetic flux linkage tu VL macam ini. Okay, boleh sahaja. Okay, so tu formula magnetic flux linkage. Okay, so itu satu Roman. Next, radius of the coil. Okay, soalan kedua. Radius of the coil. If number of turns, sekarang ni 420 turns. Soalan minta radius. So radius ni kita boleh cari daripada area. Okay, so ni adalah coil.
Oh, tak payah cari daripada area kan. So L sama dengan untuk circular coil. Ini adalah circular coil. Okay, bukan solenoid. Kita nak gunakan formula apa? L kita? Yang mu not n square A over 2R ke madam? 2R. Okay. So mu naught N square A over 2R lah untuk circular coil. Kalau solenoid bahagi dengan L kan. Macam itu. Okay. So soalan minta radius. So dekat radius ni ada dua lah. Area ada radius. 2R pun ada radius. Okay, tak apa. Kita gantikan L kita masih sama lagi. Dia masih soalan yang sama. 1.5 mili. Mu naught 4 pi exponent negative 7, number of turns 420 square. Times A kita adalah pi R square. Bahagi dengan 2R. So R ni boleh potong jadi 1. So tinggal 1 je R dekat sini. Okay, yang lain ni kena pindahkan. Okay, cuba tekan calculator. Tekan yang bahagian right hand side dahulu. 4 pi exponent negative 7 times 420 square times pi bahagi 2. Tekan yang ini dulu. Lepas tu 1.5 exponent negative 3 bahagi dengan answer lah yang kita tekan tadi. So 4.31 jawapannya exponent negative 2. Betul? Dapat tak? Dapat madam. Okay, unitnya meter lah sebab ni adalah radius. Okay, faham ya? Ada tak lagi nak tanya bahagian homework untuk partial electromagnetic Okay, madam. induction? So semua yang madam bagi tu boleh buat Okay, untuk kelas 165 nanti madam akan bagilah lagi homework untuk partial sebab tadi korang baru je lepas tutorial pukul 8 tadi. Okay, nanti madam akan bagi soalan partial untuk electromagnetic induction. Boleh buat dahulu. Kalau ada soalan nanti tanya pada madam. Okay, so dah tak ada dah ya? So kalau dah tak ada, madam nak masuk kepada chapter yang ke-6. Alternating current. Okay, so boleh bersedia dengan lecture. Chapter yang baru, alternating current. So chapter ini adalah chapter last tentang current. Last sekali daripada chapter 1 sehingga chapter 6 ni korang dah banyak dah belajar tentang current. Okay, so 6 ni yang last sekali pasal current. Okay, sebab selepas ini chapter ke-7 is more about optics. Optics ni maksudnya benda yang melibatkan pandangan mata. Okay, so pandangan mata ni dia melibatkan light lah. Kenapa kita boleh nampak? Sebab ada cahaya kan. Kalau tak ada cahaya, kita dah tak boleh nampak. Okay, so tu dah tentang light, tentang benda yang lain dah separately dah. Di dalam physics ni dia ada bahagian current, electric current and ada bahagian optics. Okay, so ini adalah alternating current. Before this, yang korang belajar adalah direct current. So direct current ni contohnya adalah bateri kita, power supply bateri. Power supply terbahagi kepada dua, ada direct current dan alternating current. Okay, bateri adalah contoh power supply yang direct current. So direct current means direction of current to flow one way sahaja, from positive terminal pergi dekat wire sehinggalah kembali ke negative terminal of the power supply. So current tu cuma one way sahaja directionnya, dari positive to negative terminal of the power supply. Okay, dan nilai current tu pun kita boleh anggap dia constant lah. So nilai tu kalau yang lalu dekat wire tu 2 ampere, so 2 ampere yang lalu pada wire tersebut. Okay, so in chapter 6 sekarang ni adalah alternate. Okay, so current kita berubah-ubah, alternating current. Apa yang berubah? Yang berubah adalah dua benda yang berubah. Magnitude dia berubah and also direction dia pun berubah. Current kita ni magnitude dia berubah kan? Maksudnya daripada dia ada banyak nilai. Berubah-ubah nilai current dan dari segi direction sekejap flow clockwise, sekejap flow anti-clockwise, sekejap flow clockwise, sekejap flow anti-clockwise. So direction dia pun keep changing.
So sebab tu namanya adalah alternating current. By the way, kita dah belajar dah tentang induce. Kita dah belajar dah tentang induce EMF untuk dynamo sebelum ini. So sebenarnya korang dah pun masuk tentang bahagian alternating ni. Sekejap madam cari nota dia. Ni. Okay. So ini adalah dynamo basikal kan. Dynamo basikal ni ni. Rotating coil. Induce EMF in a rotating coil. Okay. So dynamo basikal ni kita nak induce EMF dekat dynamo basikal untuk nyalakan lampu dekat basikal adalah dengan cara kita rotatekan coil tersebut. So bila kita rotate the coil, kita punya angle ni akan berubah. Sebab angle berubah. Madam kata magnetic flux, factors yang mempengaruhi perubahan magnetic flux ada 4, which is number of turns, magnetic field, area dengan theta, angle. So rotating coil ni adalah di mana kita ubah angle vector plane kita, ni plane kita. So vector plane kita perpendicular dengan plane kita. So angle between A and B, vector A and magnetic field. Okay, so angle dia keep changing. So sebab dia rotate, right? Okay. So angle dia ni, kalau yang ini 90 degree dengan magnetic field. Okay, so yang ini dia dah jadi berapa je angle. Sebab magnetic field kita adalah horizontal. So angle-nya sentiasa berubah. Ni kena resolve ni. Okay, so sebab angle dia sentiasa berubah lah. Ni, okay, so sebab itu bila kita dapat induce EMF tu, so kita nampak induce EMF kita tu sekejap zero, sekejap maximum EMF, sekejap zero balik, kemudian maximum tu tapi in opposite direction. Maksudnya current dah flow vice versa dah. Direction of current, sebab EMF is directly proportional with current. Okay. So bila EMF tu negatif, maksudnya current kita pun negatif lah. So current dah flow vice versa. Okay. So sebab tu kita dapat equation of induced EMF for rotating coil adalah sine. Sebab bentuk graf dia adalah sinusoidal. So NBA omega sin omega T. So sebenarnya korang dah pun tengok tentang alternating induced EMF for the rotating coil. Alternating induced EMF for the rotating coil, it is very sinusoidally with time. So itu sebenarnya perkara yang sama juga yang kita belajar dalam chapter yang ke-6. Okay, alternating current. And ini bukan induce, okay, sebab kita memang ada power supply dibekalkan. So current tu bukan current induce ya. Okay, so yang ini adalah memang current yang betul because ada power supply yang diletakkan pada circuit kita. Okay, so ini juga adalah chapter yang besar sekali dengan induction, sekali dengan electrostatic. Okay, markah di dalam PSPM. Okay, madam tak tahu madam dah cakap ke belum. Your PSPM confirm adalah subjective question. So no more objective question. So okay lah kita buat past year. So korang kena hati-hati dah dengan subjektif. Pertama kena tulis apa formulanya. Next apa substitutionnya. Next apa jawapan dan kena ada unit. Kalau objektif ni kita boleh jump the step, right? So maksudnya kalau jawapan kita tak ada unit pun tak apa. Nanti kita pilih mana satu. Dia jawapan yang betul. Dia bagi tahu dah unit dia apa. Tapi soalan subjektif ni kenalah letak unit. Sebab kod permarkahan adalah jawapan with unit. Okay. So madam cakap tadi, alternating current juga adalah one of the chapter yang contributes banyak markah. 13 markah yang akan keluar dalam PSPM nanti. Okay. Tapi chapter ini lebih mudah. Chapter alternating current boleh madam cakap adalah the most easiest chapter in semester 2. Okay, simple sahaja. Okay, kalau betul-betul faham lah. Okay, so consists of beberapa subtopik, 4 subtopik. Pertama about alternating current, kedua root mean square ataupun short formnya adalah RMS. Next resistance, reactance and impedance. Ada beberapa terms dalam subtopik yang ketiga.
Kemudian nombor 4 adalah power and power factors. Okay, so Madam cakap alternating current kita. Kan? So alternating current kita adalah, kalau dalam graf dia adalah berbentuk sinusoidal. Okay, so ni adalah graf voltage against time. Okay, so nilai dia tu macam itulah. Okay, so kalau kita kan kita kata ada, kalau kita ada wire yang ada current flow dekat wire, nanti akan produce magnetic field around the wire. So kalau kita letak magnet ataupun kita letak kompas, kalau kita letak kompas kita. Madam nak cakap tentang soalan assignment. Soalan assignment chapter 3 kan, magnetism. Okay. So chapter 3 magnetism, magnetic field lah. Okay, nanti soalan assignment dia akan beri waktu cuti mid-sem. Korang akan buat dekat rumah lah maksudnya. Soalan assignment tu seminggu. Ada beberapa soalan, 4 soalan assignment korang buat dekat rumah nanti. Kan? Kenapa kan kita nak check macam mana kita nak buat eksperimen, nak tunjukkan adanya magnetic field dekat sesuatu kawasan. Apa caranya? Contoh madam ada yang mengeluarkan magnetic field adalah wire. So macam mana madam nak tahu dekat sekeliling wire ni ada tak magnetic field? Apa caranya? Ada 2 cara untuk kita tengok magnetic field. Apa caranya? Guna kompas, madam. Guna kompas yang pertama. Kedua? Kedua adalah tabur iron film, betul? Kita tabur serbuk besi. Tapi kalau tabur serbuk besi, dia tak ada direction lah. Kita cuma nampak serbuk besi tu susun diri dia berbentuk bulat-bulat macam itu, betul? Tapi bestnya guna kompas adalah kompas akan beritahu di mana direction of magnetic field. Sebab dekat kompas ada anak panah. Okay, so kalau macam ni, kita punya direction adalah upward, so magnetic field kita tengah flow. Kalau kita gunakan right hand grip rule, okay, so current dekat bahagian atas, our thumb dekat atas, so 4 finger adalah magnetic field, kita akan dapat direction magnetic field ni adalah anti-clockwise. So kalau kita letak kompas, needle dia akan pergi ke direction magnetic field tu. Sebab apa? Sebab apa needle tu pergi ke direction sama dengan magnetic field? Sebab needle tu tertarik kan? Okay, tertarik ke mana? Macam itulah. Okay, nanti korang boleh google. Macam mana sebenarnya, kenapa kompas kita dia akan show direction of magnetic field di sebelah mana. Kalau kita letak kompas kat sini, so needle kompas kita akan show direction yang sama macam magnetic field kita punya gambar. Macam itulah. Okay, itu pun adalah one of soalan assignment untuk magnetism. Okay. So sebab kita punya ni circuit kita ni, okay, yang dia buat ni adalah alternating current. So apa berlaku kepada kompas? Kompas tu punya wire dia, sebab kan alternating current tadi madam kata sekejap flow clockwise, sekejap flow anti-clockwise, current tu alternate direction dia. So kompas needle pun akan alternate jugalah. Dia punya north and south macam itu. Okay. So ini bahagian pertama lebih kurang lecture notes kita ni, dia banyak terangkan tentang apa perbezaan AC dan DC circuit. So by the way, kita punya power supply dekat rumah adalah AC. Power supply dekat soket dekat bilik korang. Alternating current, electricity is the type of electricity commonly used in home and businesses through the world. Okay, so power supply yang kita plug, kita charge kita punya phone, kita on the laptop, sebenarnya soket kita tu adalah alternating current. Okay, so kalau AC ni, electrics kita ni akan alternate lah its direction back and forth.
Okay, so lebih kurang period untuk alternating current kita tu lebih kurang 50 ke 60 times per second dia akan alternate. Okay, depending on the electrical system of the country. Okay. So apa advantage of alternating currents? So the greatest advantage of AC boleh transform jadi DC. Tapi DC current tak boleh ditukarkan kepada AC. So itu adalah kelebihan utama alternating current kita, boleh tukarkan kepada direct current. Tapi direct current tak boleh tukar kepada AC. Okay. So by the way, the power plant, okay, so tenaga daripada power plant by default produce AC. So kita, kalau kita nak tukar kepada DC tu, dia perlukan additional effort lah untuk tukar kepada DC. So by default power plant kita memang produce alternating current. So itu juga adalah advantage jugalah. Okay, so easier to generate. Okay, dari segi cost maksudnya less transmission cost. Okay, sebab dah memang power plant pun by default produce AC. So nak produce DC semula tu less, maksudnya memerlukan cost lah. Okay. So easier to transform to different voltage. Kalau kita nak voltage, certain voltage, yalah electrical appliances kita bagi banyak sangat voltage meletup nanti. Okay, so AC easier to transform to different voltage according to kita punya electrical devices. Okay, so boleh bacalah banyak kali. Okay, so transformer, kita ada transformer kan daripada power plant. Okay, so kita ada transformer, korang belajar waktu sekolah menengah yang akan transformer tu yang akan macam bawa lah kita punya voltage tersebut, dan dia boleh nak transform, kita nak transform lower ataupun higher kan, kita ada stepping up and stepping down transformer. Okay, so banyaklah dekat sini cuma pengenalan kepada AC ataupun general knowledge untuk alternating current. Mungkin korang boleh baca lagi daripada slide tu. Okay, so madam masuk kepada content. Okay, untuk first subtopic alternating current, pertama, to define what is the definition of alternating current AC, sketch and interpret sinusoidal AC waveform. Okay, so kita punya alternating current adalah berbentuk sinusoidal, it's a sine shape. Okay, waveform, since current kita adalah sinusoidal, so voltage pun juga adalah sinusoidal lah. Madam dah cakap, according to Ohm's law, V is directly proportional with I. Okay, so next adalah guna equation voltage and current. Okay, so definition of alternating current, here is the definition. It's an electrical current whose magnitude and direction change periodically. So alternating current is an electric current whose magnitude and direction of that current change periodically. So dia berubah secara bertempoh lah. Okay, so dia bukannya berubah secara, bukan magnitude and direction tu dia berubah secara random. Okay, dia berubah secara bertempoh. Okay, symbol for alternating current, okay, power supply kita. Kalau kita nak tahu power supply kita tu adalah alternating current. So here is the symbol of the power supply with alternating current. Kalau direct current, kita punya power supply tu simbol battery yang ada positive and negative terminal. Okay, to direct current. So kalau alternating current, kita ada simbol macam itu, sinusoidal tu. Okay. So kalau kita tengok AC power supply kita, sekejap current flow secara clockwise, and in one time dia akan flow secara anti-clockwise. So change lah, directionnya change periodically. Okay. So here is the expression for the current. So I equal I naught sin omega t, kan? Dia berubah secara sinusoidal. So I adalah current, T adalah time. So graph yang kita nak buat ni adalah graph of current against time. Okay, so I naught is a maximum current. Okay,
So omega dah tahu dah lah kan. Omega adalah angular velocity ataupun nama lainnya angular frequency. Okay, T adalah time. Okay, so sebab dia adalah sine, so ni adalah graf sine kita bermula dengan mangkuk tertutup, next mangkuk terbuka. So one complete oscillation. Yang ni adalah exist time kita. So one complete oscillation adalah nilai period kan. Kita dah belajar dalam semester 1 wave kita kan. Bentuk dia pun juga adalah sinusoidal wave kita. So kalau exist kita adalah time, one complete oscillation adalah nilai period. Okay. So itu. So maksimum ni peak lah ni. Peak ni adalah I0. So bawah ni adalah negatif I0. Okay, sama je dengan V. V sama dengan V0 sin omega T. One complete oscillation adalah period. So kita ada maximum voltage dengan negatif, opposite direction lah. Voltage kita yang negatif V0. Okay. So itu pengenalan dia. So selalunya kan V dengan I ni kan dua-dua sinusoidal. Selalunya V kita lagi besar nilai berbanding nilai current. Current kita ni tak adalah banyak sangat sebab tu voltage kita selalu kalau kita gunakan direct current 5 volt, current tu nilai dia 2 milliampere. So nilai current ni dia kecil sedikit berbanding power supply kita. Power supply tak ada unit milli kebanyakannya. Semua nilai dia cuma 1.5. Kita ada bateri 3 volt, kita ada bateri 9 volt pun paling besar yang ada dekat shopping complex tu yang dijual lah. Okay, so tapi macam tu lah besar direct current kita. Tapi current yang flow tu lagi kecil. Sebab tu kadang-kadang dalam dekat lab kita gunakan milliampere punya, milliammeter punya ammeter. Macam tu. So nilai current ni dia lebih rendah berbanding nilai voltage in general. Okay. So, beberapa terminologi in this subtopic. Pertama adalah period. Madam Rasa awak dah tahu dah tentang period. Is a time taken for one complete oscillation. Unitnya adalah second lah sebab period ni sebenarnya adalah time. Okay, so unitnya adalah second. Next, kita ada peak current, I0. Peak current maksudnya maximum current. Okay, unitnya adalah ampere. Peak voltage adalah maximum voltage. So, unitnya adalah volt. So frekuensi pun dah tahu dah juga sebenarnya. Frekuensi adalah number of complete cycle in 1 second. Maksudnya dalam masa 1 saat berapa cycle yang dia boleh buat. Okay. So unitnya adalah hertz. Okay. So itu adalah subtopik yang pertama. So hari ni Madam akan masuk kepada 2 subtopik. Subtopik pertama dan yang kedua. Okay. So subtopik kedua adalah about root mean square. Root tu maksudnya punca kuasa ya. So root, mean simbolnya adalah kalau dalam fizik standard untuk mean adalah segitiga bracket. Okay, ataupun kalau mean tu sebenarnya kita buat bar kalau sebagai simbolnya. Bar tu pun juga menunjukkan dia adalah average lah. Okay, ataupun segitiga bracket tu. So root mean square. Okay. Root mean square. So root dengan square ni sebenarnya boleh potong dalam matematik. So yang tinggal adalah mean sahaja yang tinggal. So root mean square ni kita boleh anggap sebenarnya dia adalah average of current kan. Root mean square of current kat sini. Dia kata root mean square of current and root mean square of voltage. Kita sebenarnya tahu root mean square ni sebenarnya adalah tinggal mean je lah, average. Tapi sebab dia adalah sinusoidal, kalau kita guna perkataan average, untuk graf yang sinusoidal, berapa average-nya? Untuk graf yang sinusoidal, berapa average dia? Adalah zero lah, dia cancel out, betul tak? So loop atas cancel dengan bawah yang negatif, kan? Positif cancel dengan negatif. So kalau kita buat perkataannya adalah average current dalam alternating current, sebenarnya nilainya adalah zero. So sebab tu kita kena buat satu terms lain yang menunjukkan sebenarnya ada sort of average of current untuk alternating current. Okay. So sebab tu dia punya terms, dia punya words-nya bukan average, bukan mean. Okay, so the terms is root mean square.
So sebagai seorang physics, kita tahu sebenarnya dia adalah average value for current in AC circuit. Okay? So the first one is definition of root mean square of current and voltage for AC source. And next adalah guna formula of IRMS equal I0 over Z2. So VRMS pun juga adalah V0 over Z2. So ini adalah satu formula yang kalau kita ada maksimum, kita nak RMS punya value sebab Z2 adalah constant. Okay, so contoh dia bagi I0. Kita perlukan IRMS. So here is the formula of converting I0 to IRMS and vice versa. Okay. So sama dengan VRMS. Dia bagi V0. The thing is kita nak selesaikan soalan ni kita perlukan VRMS. So here is the formula to convert between the peak value and the RMS value. So simple sahaja sebab Z2 adalah constant. Okay. So ini adalah definition root mean square for current. Okay, so the definition of IRMS is the effective value of alternating current which produces the same power ataupun average power as the steady direct current when the current passes through the same resistor. Okay, ayat ni panjang. Apa maksudnya? Maksudnya sebenarnya kita nak dapatkan nilai RMS current for alternating current adalah kita ada same resistor, kita ada dua resistor. Okay, ni resistor kita. Okay, ni resistor kita. Pertama sekali kita flowkan dekat resistor kita ni I daripada direct current. Okay, madam boleh buat gambar kod kan? Okay, so pertama sekali kita nak cari tempat. Okay. So kita ni resistor yang sama, kita ada dua resistor yang sama. Mula-mula sekali kita flowkan current daripada direct current dahulu ke atas resistor kita. Next kita cari berapa power yang ni lah kita dah belajar dah formula power for alternating kita dah belajar dah electric power, right? So formula dia ada 3, IV, I square R dengan V square over R. This is chapter 3 sebelum ini. So kita nak cari berapa power yang keluar lah, the power loss through that resistor. Okay. So next eksperimen yang sama daripada resistor yang sama kita flowkan dia dari alternating current pula. So IRMS is the value of current of alternating current produces the same power. Kalau power daripada direct current 50 watt, so IRMS untuk AC, power dia kena sama 50 watt seperti I daripada DC punya power. Okay, so itu maksudnya. So IRMS is the effective value of current which produces the same power as the steady direct current passes through the same resistor. Okay. So power diorang adalah sama. Power daripada direct current kena sama dengan power untuk alternating current. So formula power is I square R for both side. Cuma I dekat sini adalah I direct current, I untuk kedua adalah I RMS, okay, ataupun I average. Okay, so R boleh potong. So sebab tu kita dapat root mean square. So I RMS dia sebenarnya adalah Z. Dia sebenarnya adalah Z I square. Mean average current square, root mean square. Macam tu. So sebab tu terms dia tu jadi macam itu. Okay. So itu, yang ni madam rasa tak penting sangat. Okay, boleh, ni adalah general knowledge juga. So ni lah, ni dia dah tulis dah dekat sini. So IRMS adalah I average square. Okay, itu adalah definition IRMS kita.
So next the derive lah formula dekat sini. So sebab tu kita dapat formula akhirnya kita akan dapat formula I RMS sama dengan I naught over set 2. Okay. So kalau kita tekan set 2 ni, cuba korang buat, korang tekan kalkulator. 1 bahagi set 2 I naught. Kan? Dapat berapa? 1 bahagi set 2? 0.707 I naught lah kan. Kita buat ni adalah 1 bahagi set 2 darab I naught. So kita dapat 0.707 I naught. So itulah nilai kita boleh cakap tanda bracket tangan madam average untuk current dekat AC. So nilainya bukan 0. Okay, nilainya bukan 0.5, bukan nilai separuh daripada maksimum adalah I RMS kita, bukan 0.5 I naught. So average value of current ataupun namanya adalah I RMS of the alternating current, nilainya tu adalah lebih daripada 0.5, around 0.707 I naught adalah nilai RMS ataupun average value untuk alternating current. Okay, so here is the formula. Okay. So sama juga dengan root mean square for voltage. Dari segi definition dia sama. It's a value of the steady direct voltage. So VRMS adalah the value of steady direct voltage produces the same power across resistor. Okay, dia dah cakap same resistor. Produces the same power as the average power produces by alternating voltage across the same resistor. Okay, lebih kurang sama lah kalau madam ambil ayat daripada root mean square ni adalah tukarkan sahaja daripada alternating current, tukarkan kepada alternating voltage. Kan, untuk root mean square of voltage. Okay, contoh dia tanya what is the definition? Korang pun sebenarnya benda ni dia akan keluar dekat UPS kan, sebab korang punya PSPM nanti adalah C3 dan C4. Soalan berkenaan dengan definition ni adalah standard soalan UPS C1 dan C2. So tak perlu hafal dari segi apa, tak perlu, kalau dulu batch yang dulu soalan definitions pun keluar. So diorang kena hafal lah apa definition sesuatu terms, okay, untuk korang lebih mudah. So gantikan sahaja sebenarnya perkataan current kepada perkataan voltage. So VRMS is defined as the effective value of alternating voltage produces the same power as the steady direct voltage when the current passes through the resistor. So gantikan perkataan current ini kepada perkataan voltage lah untuk VRMS. So sama je definition diorang. Okay, so sebab tu dia punya dia punya equation pun lebih kurang sama. So VRMS sama dengan V naught over set 2. Most household electricity is 240 voltage alternating current, which means that VRMS is 240 voltage. Okay korang kan kita punya kita punya electrical apa nama dia, appliances kita. Okay, contohnya kettle ke, contohnya charger kita, charger phone, charger laptop. Dia ada letak stiker nak tunjukkan berapa voltage kan untuk kita punya electrical appliances tu lah, TV contohnya. Okay, so stiker yang dia letak tu sebab kita punya household adalah alternating current. So sebenarnya 240 volt yang dia letak, selalu dia letak power dan dia letak voltage. Cuba korang tengok charger korang. Madam pun tak buka kamera hari ini, tak bersiap. Okay, madam tengok kita punya charger kan ada letak kan berapa voltage dia. Apa lagi electrical device yang korang ada, laptop contohnya. Kan? So dia letak contohlah, dia letak nilai 240 volt. So yang nilai yang dia letak tu sebenarnya adalah nilai VRMS. Yang average punya 240 volt. Bukan yang peak punya. Okay. So itu maksud yang ayat bawah tu. Okay, habis dah untuk subtopik yang kedua. Ada nak tanya ke? Madam okay, madam tak sakit tekak. Cuma rasa macam madam tak boleh menjerit. Selalu kelas madam macam madam punya suara kuat kan?
Oh, hopefully madam kekal sihat. Okay. So dia jadi macam tu lah. Kalau macam positif tu, dia jadi macam aku sikit tekak tak ni lah. Macam dia jadi macam curious. Okay, kita tengok soalan tutorial ya. Buku tutorial. Muka surat untuk AC. Chapter 6. Muka surat 59. Okay, soalan nombor 6, dia ada bagi graph dekat situ, graph of current milliampere dengan time millisecond. Okay, so apa yang korang dapat daripada graph ni? Kita baca graph dahulu, apa nilai yang kita dapat? Yang 5 ampere tu nilai apa? Peak Maximum voltage. current. Peak, maximum current ataupun peak current. So simbol kita adalah I naught, isn't it? Okay, lagi yang dekat time tu kita dapat nilai apa? Dekat exist time. Apa yang penting dekat exist time tu? Period, madam. Period. Berapa nilai period kita? 40. 40. One complete oscillation kan? So satu complete oscillation terdiri daripada satu mangkuk tertutup dan satu mangkuk terbuka lah, 2 mangkuk. Okay, so tu adalah period dekat sini. Okay, so period is capital T, nilainya adalah 40 berapa? Apa unitnya? 40 apa? Milliseconds, madam. Millisecond, yes. M tu adalah milli. Okay, bukan SI unit lah. Maksudnya nanti milli tu kena buang. Okay, so soalannya muka surat 60. Figure 6.1 shows the variation of current with time for a sinusoidal alternating current. Determine the value, the RMS value of current. Soalan minta I RMS. Macam mana korang? Formulanya? I peak over Z2. I naught over Z2 kan? Ni kan madam kata formula nak convert between RMS dengan I naught. So 5 bahagi Z2 dapat 3.54, betul? Ampere untuk current. Boleh? Boleh, madam. Okay, next B. The supply frequency. Apa simbolnya? Dan apa formulanya? Kita ada period, soalan minta frequency. F, madam. F sama dengan 1 over T. 1 over period. Yes, F sama dengan 1 over period. Okay, betul? So 1 over period kita 40 milli kan, madam kata kena buang. So dapat jawapan. So 25 ke dapat? Hertz. Frekuensi kita. Boleh? Boleh, madam. Okay, korang tekan calculator tahu, madam just check jawapan akhir. Okay, so next, the phase in time of 15 millisecond phase. Okay, so madam tak ada cakap tentang phase kan dalam lecture tadi. Okay, kalau daripada kita punya graph tadi, graph kita tadi muka surat 59, apa expression untuk graph itu? Apa formula I kita daripada graph kita? So I sama dengan I naught, bentuk dia bentuk sin, betul? So I sama dengan I naught sin omega T lah. Tadi kan kita punya expression untuk alternating current, ini adalah expressionnya. Dan kita tengok graph, betul bentuk dia adalah sin, dia tak ada shifted pun. Okay. So omega T ni sebenarnya adalah phase. Kita dah belajar dah sebenarnya dalam chapter wave sebelum ini.
Okay. So phase sebenarnya adalah omega T. Okay. So macam mana nak dapatkan omega? 2 pi f, madam. 2 pi f. Omega kan sama dengan 2 pi f. T darabkan dengan T. So frekuensi kita dah dapat 25. Time dia bagi dah dekat soalan C tu. Dia bagi time kita adalah 15 milli. Kena tukar juga milli sebab frekuensi madam ni, madam dah buang milli, right? Hertz sahaja SI unit. So time ni kena dalam SI unit jugalah. 15 milli. Okay, so dapat jawapan phase. Cuba tekan kalkulator. Jawapannya 2.36. Betul? Betul, madam. Betul, madam. Okay. So unitnya adalah radian. Kita punya trigonometry, sin, cos adalah dalam unit radian. Okay. So sama macam wave. Dia dalam mode radian, bukan degree. Okay, so next expression for the graph. Okay, untuk expression for the graph kita dah buat dah. I sama dengan I naught sin omega T tadi, kita punya expression. Cumanya yang perlu korang substitute adalah I naught dan omega sebab nilai I naught dan nilai omega ni dia tidak berubah, dia constant. Yang berubah adalah current dan time sebab dia kan current against time dan nilai current dan time ni sentiasa berubah-ubah kan? Ikut time. Kalau time tu 2 saat, berapa nilai current dia? Kalau dah 5 saat time berubah, current pun berubah. Okay. Tapi yang tak berubah adalah peak current dan omega. So kita kena substitute nilai dia. So I naught berapa tadi dekat graph tadi? I naught kita 5. Okay, 5 sin omega. Omega kita tak cari kan? Omega cari korang? Madam dah darab dengan time terus. So omega sama dengan 2 pi f. So 50 pi kan? Omega unit kita radian per second. So 5 sin 50 pi t. Kalau tak nak ada pi pun tak apa. Madam buat ni sebab madam nampak 2 darab 25. Senang je lah. So 50 pi t. Dah cukup macam ni je ke? Waktu wave dulu madam ajar macam ni je ke? Kita tinggalkan. Kena ada apa lagi? Kena letak unit kan? Kat sini expression kita ni 5 tu, 5 apa tu? Okay. So kenalah letak unit sekali sebab expression kan korang pula soalan subjektif. Tinggal macam ni saja. Salah sebab kod jawapan adalah jawapan with unit. So kena nyatakan unit current dan unit time awak. So where I is in ampere, time is in second. Macam itu. Kita kena letak unit sebab jawapan dalam skema jawapan tu dia nak kita punya expression with unit. Kalau expression sahaja nanti kita tak tahu 5 ni unitnya apa, ampere ke milliampere ke macam tu. Time memang confirm second. Okay, faham ke korang? Dah habis masa ke kita? Okay, 11.13. Okay, so okay dah. Okay, so kita akan sambung lagi untuk tutorial. Korang sebenarnya dah boleh buat dah. Soalan nombor 7, 8. Boleh buat dah. Okay, tapi tak apalah. So weekend ni madam bagi lagi extra code. Rasanya tak habis lagi kan soalan induction yang madam suruh buat. So weekend ni boleh fokus kepada PSPM. Put question untuk chapter 4. Kelas 165 pun tak buat lagi. So tak perlulah buat soalan tutorial tu. Nanti madam akan bagi soalan homework daripada soalan pasir. Okay. So nanti kita sambung lagi untuk chapter 6. Kita akhiri kelas kita dengan tasbih kifarah dan surah wal-as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal-'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Okay, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.